Okey, hari ni saya nak terus kepada satu tajuk. Pukul berapa kita? 4:25. Okey, ada masa ni cukup untuk kita selesaikan satu tajuk yang dipanggil mudhaf. Dia adalah isim yang nak bersandar. Dia mesti bab isim ya. Yang bersandar ni tak boleh fi'il, tak boleh haraf. Yang ini dipanggil mudhaf. Isim apabila nak bersandar, dia mesti bersandar kepada isim juga. Jangan bersandar kepada fi'il atau bersandar kepada haraf. Masa isim yang di sebelahnya tu dipanggil apa tadi? Mudhafun ilaihi, disandarkan kepadanya. Ini tajuk ni tajuk paling kacang sekali. Dia lebih kacang daripada semua-semua tadi. Tak payah page-page pun dah faham dah. Cari juga tu. Tak puas hati. Okey, tengok ana. Seperti mana yang kita sebut sebelum ini, Rasulun bila dia nak bersandar, maka tuan-tuan tak boleh taruh alif lam, kedua tanwin, ketiga belum belajar, iaitu tuan-tuan tak boleh taruh nun. Apa nun? Musanna. Kat mana tuan-tuan jumpa musanna ni? Pada kad diagram warna apa? Hijau apa? Hijau B. Kalau Muslim, seorang lelaki Muslim, Muslim. Kalau dua orang? Muslimani. Ni dia tu kena buang kalau tuan-tuan nak bersandar. Nak sandarkan dia. Dan satu lagi, tuan-tuan kena buang kalau ada nun jamak. Jamak tu yang bawah dia tu. Kalau jamak dia Muslim jadi? Muslimuna. Na kena buang kalau nak bersandar. Atau muslimi na. Na dia tu memang kena buang kalau nak bersandar. Habis dah. Dia punya syarat ni tiga je. Kalau ada alif lam, buang alif lam. Ada tanwin, buang tanwin. Ada nun, buang. Yang sebenarnya kalau nak buat sendiri, jangan taruh alif lam, jangan taruh tanwin, dan jangan taruh nun musanna atau nun jamak. Ya? Kalau kita nak sebut rasulu, jangan sebut ar-rasulu kalau nak bersandar. Jangan sebut rasulun dengan tanwin. Sebut saja rasulu, disandarkan kepada siapa? Allah. Ya? Maknanya di sini, aha, mudhafun ilaih, syarat dia mesti baris bawah. Rasulullah. Kalau saya tak nak guna nama Allah, saya guna ganti nama Allah. Rasulnya, macam mana tuan-tuan nak apa? Rasulnya. Ingat tak dhamir muttasil lagi? Nya untuk lelaki. Rasulu hu. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa rasuluhu. Aku bersaksi bahawa Muhammad itu hambanya dan pesuruhnya. Nya tu siapa? Allah juga. Tak ada hal tu. Sebab tuan-tuan tahu dhamir, tahulah pulangkan ganti nama tu kepada siapa. Maka rasul akan jadi mudhaf. Mudhaf tak boleh alif lam dan tanwin. Maka hu jadi mudhaf ilaih. Sepatut bagi apa? Kenapa tak bagi bawah? Ingat tak alasan dia tu? Mabni. Mabni mana apa?
kebal, dia tak boleh berubah. Semua kad diagram, apa perkataan dalam kad diagram kita warna pink tu memang macam tu je, dia tak boleh ubah. Kalau bagi bawah, hu je. Yang kita tukar bagi bawah hi tu, kalau sebelum dia ada, ya mati. Atau sebelum dia bagi bawah, itu untuk meringankan sebutan saja, bukan sebab lepas harf jar apa semua. Ya? Rasuluhu, maka hu ni mesti jadi mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih ni tanda kedua dia ialah dhamir. Apa dhamir apa namanya? Muttasil. Dia muttasil dengan apa? Isim ke fi'il ni? Isim. Kalau tuan-tuan jumpa mana-mana dhamir yang muttasil, yang melekat dengan isim, dia mesti jadi mudhafun ilaih. Ni. Apa-apa sahaja dhamir kalau melekat dengan isim, mesti isim tu jadi mudhaf, dhamir tu jadi mudhafun ilaih, dan ini mu'tamad. Ya? Yeah? Dhamir melekat atau dhamir muttasil kenal ya? Macam hu, rasuluhu, rasuluka. Mana-mana dhamir kalau dia melekat dengan isim. Ni rasul ni isim kan? Ya, yeah? Dia mesti jadi mudhafun ilaih. Pegang dia formula tu. Formula ini merujuk kepada formula nombor 1. Ya? Yeah? Dhamir, formula warna apa? Biru. Biru. Ha, jom tengok. Ha, kita dah masuk formula dah ni. Nombor 1 iaitu mana-mana dhamir. Boleh. Tak ada masalah. Ini satu contoh dulu. Nanti banyak lagi kakak jadi pandai. Sekejap lagi. Ya? Okey, dah. Ambil gambar ni dulu kak. Kita ambil contoh lain. Dah juga. Okey. Tengok ya. Tengok ni Abdul Rahman. Boleh Abdul Rahman? Okey. Ini bab ini mudhaf, iaitu kata nama nak bersandar. Isim asalnya ada alif lam, betul? Cuba taruh alif lam, nak dengar? Ar-Rasul. Kalau dia nak bersandar, mesti buang al. Isim asal dia kalau tak ada alif lam, mesti tanwin. Cuba bunyikan tanwin. Rasulun. Kalau dia nak bersandar, jangan sebut Rasulun. Buang tanwin. Ya? Okey, bila dia nak bersandar, buang alif lam dan tanwin. Itu dipanggil mudhaf. Isim yang nak bersandar. Maka isim yang sebelahnya, yang disandarkan kepadanya itu, dia panggil mudhafun ilaih. Tanda mudhafun ilaih ialah baris bawah. Itu dah pegang semalam. Okey. Contoh kedua pula, perkataan yang sama, cuma saya nak tukarkan Allah ni kepada ganti nama. Rasul nak disandarkan kepada siapa? Allah. Sebelah ni? Allah. Hu, dia. Rasulnya, nya ni siapa? Allah. Allah juga. Eh? Jadi macam mana kita nak kenal? Rasul ni tetap mudhaf. Apa tanda mudhaf? Tak ada alif lam. Buang alif lam, buang tanwin. Jadi kalau rasul ni mudhaf, mana mudhafun ilaih? Mestilah. Kalau kita kata ni mudhaf, jangan fikir. Kalau fikir itu memang teruklah tu. Nak dia jadi mudhaf, bersandar kat siapa? Tantahlah. Bersandar mesti sebelah ha. Sebelah dia je. Kalau ini mudhaf, ni mesti jadi mudhafun ilaih. Dia ada satu formula yang tuan-tuan pegang betul sampai kiamat rasanya ni. Iaitu kalau tuan-tuan jumpa dhamir. Ni eh? Ini eh. Dhamir. D tu mana dhamir. M tu mana? Muttasil. Apa mana dhamir muttasil? Yang bersambung. Ni, dhamir ni melekat atau bersambung dengan. Di. Dengan. Ini isim ke fi'il ni? Isim. Betul tak? Betul tak ya? Ha, ini isim. Maka ini telah menjadi kita punya pegangan, dapatan kita tepat.
Ya. Setakat eksperimen 13 tahun masih betul lagi. Mana-mana dhamir ni kalau dia muttasil melekat dengan isim sebelahnya, dia mesti jadi mudhafun ilaih. Ya, sama juga mi. M tu mudhaf. Fun. I tu ilaihi. Tuan-tuan lekatlah kat siapa semua. Ini dah jadi pegangan eh. Mana-mana dhamir, tak kisahlah rasuluhu ke rasuluka, rasulukum, semua dhamir yang tuan-tuan lekatkan dengan isim tu, dia mesti jadi mudhafun. Dan sebelah dia mesti jadi mudhaf. Yelah betul lah. Isim tu yang nak bersandar dia panggil mudhaf. Tuan-tuan ingat je, mudhaf iaitu isim nak bersandar mesti buang alif lam dan tanwin. Maka sebelah dia dipanggil mudhafun. Tanda mudhafun ilaih bagi kalau tak jumpa bagi bawah, jumpa dhamir melekat tu memang mudhafun ilaih lah tu. Dhamir muttasil, muttasil makna melekat dengan isim, dia mesti jadi mudhafun ilaih. Dalam dunia ni, kalau tuan-tuan nak kenal mudhafun ilaih, dua cara. Bagi bawah ataupun dhamir melekat dengan isim. Ya, mudhaf tu memang isim. Itu belum cerita lagi. Padan pun kakak tak faham. Belum cerita. Sekarang ni kita baru buang alif lam dan tanwin. Sebab tu saya tak nak cerita nun lagi, sebab takut pening. Sekarang dah elok dah pening kakak. Alhamdulillah. Cantik dah tu. Saya tak nak cerita nun lagi tu. Bersandar ke pintu. Macam tu pula kakak ya. Kakak tu, kalau kakak tu bersandar, itu perbuatan. Ini kata nama nak disandarkan ke sebelah. Pen nak sandarkan kepada aku. Pen pintu, mana ada pen pintu. Kalau kunci nak disandarkan kepada kereta boleh? Kunci kereta. Buku ustaz. Sekolah saya. Pintu kelas. Pintu rumah. Itu boleh. Itu masuk-masuklah. Masuk-masuk. Masuk. Ya. Kuat Tuan Haji Nawi pula. Ada kejualan sebab selain daripada ni ada tak lagi kekebalan? Okey, kita isytiharkan sekali lagi, semua perkataan di dalam kad diagram warna pink adalah kebal, kecuali isim zaraf saja. Isim zaraf sebahagiannya kebal, sebahagian dia tak kebal. Itu je. Jadi tuan-tuan peganglah kebanyakan, semua hampir majoriti kad diagram kita warna pink tu, semua perkataan dia tak boleh berubah cara sebut dia. Kebal tu tak boleh berubah. Ya, kalau hu ni hu lah. Walaupun dia terpaksa bagi bawah, hu juga. Kecuali sebelum dia tu ada yang mati. Itu bukan sebab dia berubah, tak, sekadar untuk meringankan sebutan dia. Tak apa. Itu memang kerja saya. Ya Tuan Haji? Ya. Who ni? Jawapan dia banyak. Semua yang kebal lah. Tapi sekarang ni kita nak bagi tahu, tuan-tuan dah belajar dhamir muttasil kan? Dhamir muttasil semua tu kalau melekat saja dengan isim. Okey, kita buat exercise ni. Okey, ambil gambar dulu. Dah kak ya? Dah. Kita ambil satu-satu. Apa benda yang boleh disandarkan kepada ramai?
Ha, cuba cerita. Yang boleh dikongsi ramai-ramai apa? Bola sepak. Bola. Oh, bola eh. Bola susah nak sebut. Kurah. Lain-lain-lain. Rumah boleh tak? Rumah kita kongsi ramai-ramai eh. Okey, rumah apa? Baitun. Baitun. Boleh? Kalau nak bersandar boleh ke sebut baitun? Tak boleh sebab mesti buang tanwin. Okey, saya buanglah. Kalau tuan-tuan nak sandarkan baitun ni kepada dhamir muttasil. Ha, ni dia. Dhamir muttasil. Yang mana baitun mesti jadi mudhaf, semua dhamir muttasil yang tuan-tuan sebut lepas ni mesti jadi mudhaf ilai. Sebab apa? Formula satu kata dhamir muttasil dengan isim mesti jadi mudhafun ilai. Sebut dia siapa-siapa yang tuan sandarkan selepas ni, dia mesti jadi mudhafun ilai. Ha, jom pegang kuat dhamir muttasil ni. Warna apa? Pink. Pink apa? Pink. A yang bertitik itu. Okey, jom. Yeah. Jangan kata warna kelabu Ustaz ya. Yeah. Tidak ada diagram warna kelabu. Okey, cuba tuan-tuan sandarkan rumah kepada dhamir eh. Macam mana nak sebut rumah dia lelaki? Baituhu. Mesti hu jadi mudhaf ilaih. Ya, yeah. Rumah mereka berdua? Baituhu. Rumah mereka semua? Baituhu. Makna rumah mesti jadi mudhaf disandarkan kepada mereka. Rumah mereka. Hum mesti jadi mudhafun ilaih sebab dia melekat dengan isim atau baitun ni. Okey. Rumah dia perempuan. Baituha. Rumah mereka berdua. Baituha. Mereka. Baitunya. Rumah engkau. Baituka. Baituka. Mana mudhaf? Baitu mudhaf. Okey. Apa tanda mudhaf? Tak ada alif lam dan tanwin. Mana mudhafun ilaih? Mudhafun ilaih bagi apa? Bawah. Tapi ini kebal. Kita ada satu formula yang kita boleh pegang, iaitu mana-mana dhamir kalau dia muttasil dengan isim, dia mesti jadi mudhafun ilaih. Tak kisah bagi dia macam mana pun. Ka ke, kuma ke, kum ke, dia memang mudhafun ilaih. Ni jadi mudhaf, ni jadi mudhafun. Okey, semula. Rumah engkau lelaki. Baituka. Rumah kau berdua. Baituhuma. Rumah kamu semua lelaki. Baituhu. Rumah kau perempuan. Baituhi. Kau berdua. Baituhuma. Kamu semua. Baituhunna. Rumah aku. Baiti. Baiti. Mana mudhaf? Bai. Dia terpaksa bagi bawah eh sebab bersambung dengan ya. Mana mudhaf ilai? Ya. Kenapa ya jadi mudhaf ilai? Sebab dhamir melekat atau muttasil dengan isim. Okey, semula. Rumahku? Baiti. Rumah kami semua? Baituna. Baitu mesti jadi mudhaf, tak ada alif lam dan tanwin. Na mesti jadi mudhafun sebab dia dhamir muttasil dengan isim. Okey tak? Okey. Lagi contoh. Ha. Ha, ini contoh yang kita biasa guna dalam zikir kita. Ha, baru tadi belajar tapi ulang lagi. Sudah eh? Ingat tak tadi kalimah maha suci? Ya, maha suci Allah macam mana? Subhanallah. Cuba bariskan Allah. Subhana, maha suci. Dia adalah mudhaf sebab dibuang
Alif lam dan tanwin. Allah jadi mudhafun ilaih. Allah ada terpadam. Mudhafun ilaih bagi apa tadi? Okey, mudhafun ilaih baris bawah. Kalau tak jumpa baris bawah, cari tanda apa? Dhamir yang muttasil dengan isim. Boleh tak Abdul Rahman? Ya, mudhaf mesti buang alif lam dan tanwin. Ya, mudhaf ilaih bagi bawah. Subhanallahi. Okey. Kalau saya nak tukar nama Allah kepada ganti nama diri kepada Allah. Maha suci engkau ya Allah. Macam mana nak sebut? Subhanaka. Setuju? Subhana jadi mudhaf. Ka jadi mudhaf ilaih. Sebab apa? Dhamir muttasil dengan isim. Sama je makna subhanallah dengan subhanaka. Subhanallah maknanya maha suci Allah. Subhanaka maha suci engkau. Kau tu siapa? Allah. Kalau saya nak tukarkan ganti nama diri Allah kepada pihak ketiga, maha suci dia, macam mana nak sebut tadi? Allah subhanahu. Subhana maha suci, hu maknanya dia. Maha suci dia, dia ni Allah ni lah. Maka subhana adalah mudhaf. Apa tanda mudhaf? Tiada alif lam dan tanwin. Maka hu akan jadi mudhafun sebab jangan sebut dhamir m tu apa? Tadi dengar meleset pula. Bukan dhamir meleset, dhamir muttasil. Muttasil makna apa? Kalau terlupa sangat muttasil sebab melekat. Muttasil melekat sama maknanya. Melekat makna bersambung lah. Okey, nampak tu? Subhana mudhaf Allah mudhafu ilaih. Subhana mudhaf ka mudhafu ilaih. Subhana mudhaf hu mudhafun ilaih. Okey tak? Macam tu lah. Barulah saya suka. Jangan kata ia sebab nak sukakan saya je. Okey, satu lagi. Yang ketiga tu saya tak tunjuk contoh nah. Okey. Kalau tuan-tuan, tapi memanglah nak pegang formula ni kena banyak exercise sikit sampai tuan-tuan dah tak ada masalah dah nanti. Okey, sekarang ni kita nak sebut walidun. Walidun makna apa? Walid, walid. Bapa. Okey, kalau nak dua ibu bapa macam mana ya? Tengok kat diagram warna hijau. Kalau seorang bapa disebut walidun. Okey. Kalau kita nak dua ibu bapa, ini bukan dua bapa eh, dua ibu bapa dia bunyi wali ataupun walidaini. Okey, sekarang ni tuan-tuan dah nampak saya buanglah ni. Sebab saya nak ambil contoh ketiga. Bila dua ibu bapa ni, dua ibu bapa, mak dan ayah kita nak sandarkan kepada siapa? Kepada saya lah. Akulah kan? Aku dalam bahasa Arab apa ya? Ana. Ana tu kalau dhamir munfasil, ni dah melekat. Kita akan guna ya mati. Ni nak guna ni. Okey, macam mana sebutan dua ibu bapa ku? Walidaini.
Wajib perkataan yang nak bersandar dibuang. Maka sebutan dia ialah dia terpaksa bagi atas walidaya. Kalau yang ini walidai ni jadi apa? Ya mati dia akan tajdid, dia jadi wali. Itu dalam doa kita, kita sebut apa? Allahumma ufirli wa ampunkan aku. Tetapi selepas tu ada haraf jar, ampunkan untukku dan untuk dua ibu bapaku. Maka kalau ada haraf jar, kita perlu membuat pilihan kedua, iaitu walidain. Lepas haraf jar baris bawah. Kalau untuk dua, baris bawah dia dengan menggunakan ya nun tu. Yeah? Okey, jadi kita akan baca dengan pilihan ni. Walidain ni dua ibu bapa. Ya aku. Nun ni terpaksa dibuang sebab dia jadi mudhaf. Ya, yeah, perkataan nak bersandar hendaklah dibuang alif lam. Dibuang. Kalau dia musanna buang nun. Kalau dia jamak buang nun. Maka bunyinya walidayah. Musanna ni dua. Cuba tengok kat diagram warna hijau B. Hijau B, tengok kalau satu dipanggil mufrad, kalau dua kalau lebih pada dua jamak. Ha, itu yang tuan-tuan nak buang tu, nun yang dua tu. Muslimani, walidani, walidaini. Yang tu tuan-tuan kena buang ni dia kalau nak bersandar. Sebab tu dalam doa kita kan, Allahumma ufirli walidai. Sebenarnya walidai, ya ni. Ya? Yeah? Okay. Ampunkan untukku dan untuk dua ibu bapaku. Yang atas tu kan ya. Yang ni. Ni kalau tak taruh dia jadi apa? Wali dai. Jadi ma'rif li sukun sampai 4-6 harkat. Oh. Ah ya. Maka dia akan jadi walidaya. Ya? Kenapa tidak walidaini? Ini dah kebal juga tu. Kenapa tidak wa? Ah ya, ini kebal je. Kebal eh. Semua dhamir kebal. Eh? Ah. Okey, sebab tu kita berdoa untuk dua ibu bapaku, li wa li daya. Inilah dia. Yang tuan-tuan baca tu kalau seorang-seorang lah. Tapi kalau baca ramai, mak kita dah ramai, bapa kita ramai, kena guna jamak lah. Okey. Ini contoh dia kalau dua nak bersandar. Eh? Walidani. Bila nak disandarkan kepada aku, dia akan bunyi walidaya. Kalau walidaini, dua ibu bapa nak disandarkan kepada aku, walidaya. Boleh? Ya, bang. Hmm. Kalau di itu sudah kan, kita tak boleh guna untuk walidainya. Tak boleh. Lepas haraf jar, pilih yang kedua. Ha, itu undang-undang dia. Macam tu. Saya bagi satu lagi contoh. Sekarang pukul apa dah? 51. Okey. Ada contoh lagi. Ini sudah kak ya. Jom. Ha, ikut suka tuan-tuan lah. Tuan-tuan nak sandarkan siapa kepada siapa. Ha, cakap je. Tak nak bersandar dah.
Tak nak bersandar, modok pula kak. Okey, sandarkan perkataan apa? Dua buah rumah. Okey, dua rumah. Kalau satu rumah macam mana? Baik? Baitun. Okey, baitun. Kalau rumah saya, macam mana nak sebut? Baiti. Dia akan jadi baiti. Rumah saya. Masalah dia itu, saya ada sebuah rumah. Rumah saya. Satu buah rumah kepunyaan saya. Kalau dua buah rumah? Baitani. Ya, kalau dua buah rumah saya, macam mana nak sebut? Maka di sini tuan-tuan kena buang nun. Macam mana nak sebut dia? Baitaya. Pelik bunyi dia kan? Tak apalah, pelik biarlah dia. Yang penting betul. Okey, pilihan kedua macam mana? Baitani atau baitaini. Kalau dua buah rumah aku, untuk pilihan kedua macam mana nak sebut? Buang juga nun. Macam mana bunyinya? Baitaya. Dua ya tu tuan-tuan akan tasydidkan baitaya. Mana kakak suka baitaya ke baitaya? Baitaya. Suka itu kakak punya selera Jawa kakak ya. Bagi orang Arab dua-dua tu okey. Baitaya dengan baitaya tak ada yang peliknya bagi orang Arab. Pelik kat kita ajalah. Ya. Yeah? Macam orang Negeri Sembilan lah. Ya, orang Negeri Sembilan tahu tak konit? Orang Negeri Sembilan maksudkan apa? Kenit, kecil. Tapi dalam bahasa Arab makna dia sangat baik. Konit itu makna seorang lelaki yang taat. Nah, lepas ni bagi nama cucu kita tu konit. Ya? Boleh? Wah, kakak cabar saya. Saya tak berani ke. Nanti marah dia punya wan nanti. Siapa nama anak kau? Konit dia. Bila nak bosar? Tak bosar-bosar. Tapi konit itu memang perkataan yang bagus. Macam perkataan Bahlul. Nak nama cucu Bahlul? Kenapa? Bahlul ini dalam bahasa Arab ialah dia dalam kamus kata man yajma'u kulla khisalil khair. Siapa yang dapat menghimpunkan semua ciri-ciri kebaikan, dia dipanggil Bahlul. Dia rajin, dia pandai, dia duduk depan, dia kuat bersedekah, ya, dia datang awal, dia balik lewat, dia kemas, semua dia buat baru dapat Bahlul. Kalau setakat boleh jawab mudah-mudah fa'ilah tak jadi Bahlul lagi. Itulah masalah dia. Mungkin dulu para alim ulama dulu bila budak ni bengap ke sikit dia kata Bahlul, mungkin tu doa. Macam mak kita bila degil sangat bertuah punya budak, bertuah dia kejap bertuah, memang bertuah ni. Tapi kita dah melalui satu proses, ya. Akhirnya Bahlul itu dipandang negatif. Sedangkan ada satu syekh yang orang pergi ziarah di Syria itu, namanya Syekh Bahlul. Ya? Berani? Ada berani? Saya bagi anak saya kenit, kakak Bahlul. Sebab kakak suruh saya. Tahta. Tahta. Kalau kita tahta tu naik kan, cuma turun. Terbalik ya. Oh, tahta, tahti ya. Oh, tahta. Okey, di sini.
Habislah. Cukup lupakan dia dulu. Lupakan saja. Lepas ni tuan-tuan nak pergi pergi keluar tengok hujan kampung ni. Okey, kita relax. InsyaAllah kita ulang benda ni. Kita tengok praktis dia dalam Quran. Tuan-tuan tak boleh dilepaskan bab ni ya. Bab ni penting dan kekerapan perulangan dia dalam Quran 2 kali atau 3 kali. Mana tuan-tuan akan terserempak 12,000 kali paling kurang bab mudhaf mudhafun ilaih ni. Undang-undang dia takkan lari. Isim nak bersandar buang alif lam tanwin. Kalau dia musanna buang nun. Jamak dia yang ada na tu buang. Mudhafun ilaih dua cara tanda mengenal dia. Baris bawah ataupun dhamir melekat dengan isim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr.